Walaupun dikatakan sebagai sebuah kawasan pentadbiran yang senior, namun pembangunannya perlahan jika dibandingkan dengan kawasan lain. Sri Aman sepatutnya diberi peluang yang secukupnya untuk benar-benar digilap. Kata Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, disitulah peranan lebuh raya kedua kelak yang akan memberi suntikan baru kepada pembangunan infrastruktur di Sri Aman. Sebagai usaha untuk memastikan semua kawasan mampu bergerak bersama dalam arus pembangunan di negeri Sarawak, kawasan Sri Aman harus mendapat suatu suntikan baru dari segi kemudahan infrastruktur. Saya yakin jaringan lebuh raya kedua yang melewati Sri Aman melalui Sebuyau dan Lingga dan terus ke Roban akan memberi suntikan yang diperlukan untuk menghidupkan suasana ekonomi yang lebih vibrant bagi kawasan Sri Aman. Kata Abang Johari lagi, usaha memajukan Sri Aman nanti akan digeblengkan melalui Sri Aman Development Area SADA. SADA akan melihat keseluruhannya bagaimana bahagian Sri Aman boleh diangkat dari segi pembangunan ekonominya. Saya amat berharap jajaran lebuh raya yang baru ini nanti akan membuka kawasan Sri Aman kepada aktiviti pertanian dan pelancongan secara lebih intensif bagi memberi manfaat seperti kepada masyarakat di sini. Abang Johari berkata demikian ketika berucap pada majlis malam mesra sempena ambang sambutan Hari Kebangsaan yang turut dihadiri Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud.